Latihan Kendiri 8.6 soalan 3. Okey, kita mesti berdasarkan kata kunci untuk memudahkan kita nak mencari jawapan. Okay, kita tengok soalan. Okey, soalan ini berbunyi, okey, suatu zarah bergerak di sepanjang satu garis lurus dalam masa T saat selepas melalui titik tetap O. Pecutannya ialah 6T/24. Zarah itu melalui O dengan laju 36. Okey, ingat kalau zarah itu melalui O, okey kat sini cikgu pergi eh. Kalau melalui O, okey, zarah melalui O mesti S sama dengan kosong lah. Okey, kalau S sama dengan kosong, tak ada pergerakan ni, maksudnya T sama dengan kosong lah. Jadi kita terus tengok soalan. Okey, jadi di sini murid-murid, cikgu keluarkan dulu di mana, okey, laju sama dengan 36 bila T sama dengan kosong. Okey, okey murid-murid, julat nilai T apabila halajunya negatif. Okey, sekarang julat nilai T apabila halajunya negatif. Jadi kita kena ada fungsi halaju. Okey, sekarang dia hanya bagi fungsi A. Ingat, S, V, A. A pergi ke V, kita integrate satu kali sahaja. Jadi, cikgu keluarkan A kita adalah 6T/24. Kita nak cari halaju, jadi kita integrate satu kali. 6T2/2/24T tambah C. Dekat sini cikgu ringkaskan, kita akan dapat 3T/2/24T tambah C. Jadi sekarang macam mana kita nak cari C? Okey, berdasarkan maklumat yang di sini. Okey, bila laju sama dengan 36 dan T sama dengan kosong, jadi 36 kita gantikan semua T dengan kosong. Jadi kita akan dapat C kita adalah 36. Jadi di sini kita masukkan semula dalam fungsi halaju sama dengan 3T/2/24T tambah 36. Jadi murid-murid inilah fungsi halaju kita. Okey, kita fokus semula kepada soalan cari julat nilai T apabila halajunya negatif. Okey, halaju negatif. Kalau halaju negatif, okey, mesti lebih kecil daripada kosong. Ini kita punya keyword. Kita dah dapat halaju, gantikan 3T/2/24T tambah 36. Okey, lebih kecil daripada kosong. Okey, jadi murid-murid kat sini saya rasa kita boleh kecilkan. Kita boleh simplify dengan bahagi 3. Okey, kita bahagi 3. Okey, bila bahagi 3 kita akan dapat T/2/8T tambah 12. Okey, jadi daripada sini kita boleh faktor eh. Kita boleh faktor. Okey, jadi kat sini T 6 2 tolak tolak. Okey, jadi kita akan dapat T/2 T/6. Okey, disebabkan kita ada tanda ketaksamaan di sini. Okey, tanda ketaksamaan, jadi kita cari julat. Jadi cikgu lebih suka melukis bentuk graf senyum. Sebab apa senyum? Sebab T kita ataupun A kita positif. Okey, jadi sini kita letak 2, sini kita letak 6. Okey, disebabkan lebih kecil, lebih kecil kita loret di bawah. Okey, loret di bawah. Bermaksud okay, T kita okay, berada di sini. Okey, jadi bolehlah kita mengeluarkan julat di mana susun semula kedudukan 2, alah, tulisan cikgu. Okey, 2 T dengan 6 dan sentiasa lebih kecil. Begitu ya murid-murid. Jadi ingat julat tu. Okey, julat tu mestilah kita buat graf untuk lebih mudah. Ye berjaya mendapat untuk soalan 3A. Okey, good. Okey, jom kita tengok soalan 3B.
Okey, daripada soalan 3B, okey, daripada 3A tadi kita dah dapat fungsi hal laju kan? Hal laju kita apa tadi yang cikgu dapat tadi? Hal laju sama dengan 3T kuasa 2 tolak 24T tambah 36. Okey, jom kita baca dulu soalan. Okey, cari hal laju minimum. Hal laju minimum, hal laju minimum zarah itu. Okey, hal laju minimum. Kita nak cari hal laju minimum. Okey, bila nak cari hal laju minimum, mestilah kita guna fungsi hal laju. Okey, fungsi hal laju di mana 3T kuasa 2 tolak 24T tambah 36. Okey, kita tak akan dapat nilai hal laju kalau kita tiada nilai T. Macam mana nak cari nilai T ni? Nilai T ni kita tak ada. Jadi kita menggunakan, okey. Kita menggunakan, cikgu buat balik divider. Okey, kita menggunakan keyword hal laju minimum. Okey, jom kita pergi balik kat keyword hal laju minimum. Hal laju minimum, jom kita tengok. Oh, A sama dengan kosong. Okey, jadi A sama dengan kosong. Kita ada A tadi kan? Okey, daripada A sama dengan kosong. Okey, sorry, daripada A sama dengan kosong ni, okey, kita dapat cari nilai T. 6T tolak 24 sama dengan kosong. 6T sama dengan 24 dan T sama dengan 24 bahagi 6 adalah 4. Jadi hal laju minimum kita boleh cari apabila T sama dengan 4. Jadi kita gantikan 4 kuasa 2 tolak 24 sini 4 tambah 36. Begitu. Jadi kat sini kita dapat berapa? Okey. Okey, kat sini kita akan dapat 48 tolak 96 tambah 36 dan seterusnya kita akan dapat negatif 12. Okey, jadi kita berjaya mendapat untuk jawapan bagi soalan B. Okey, bye-bye.